Unboxing bonok. Okay. 1, 2, 3. Hai guys. Assalamualaikum. Bagilah salam. Waalaikumsalam. Okay guys. So hari ni kita tujuan buat video ni, kita orang nak unboxing satu. Cuk. Korang mesti tanya kan apa yang ada di atas meja kita ni. Yes. Korang nak tahu? Mestilah nak kan? Okay, first kita orang beli satu smartphone ni. Nak tahu tak apa benda? Dia punya brand tu, dia punya brand. Realme. Yes, kita beli phone Realme. So, kita beli phone ni tujuan dia untuk KTV punya aktiviti, which is kita orang akan guna phone ni kat setiap aktiviti lah yang berkaitan dengan KTV. Buat video lah. Buat drama. Yes. Drama. Betul-betul, short film. Short film lah. Itulah, okay. So, sekarang sebelum kita unboxing semua benda ni, kita akan bagi tahu kelebihan yang ada pada Realme. Realme apa yang kita beli? Realme 5S. Yes, Realme 5S. Harga. Harga 799. Yes. Okay. So Sekarang kita akan serahkan kepada Wafi untuk bagi tahu apa sebenarnya kelebihan phone ni. Ataupun lebih senang spek. Yes. So, sekarang Wafi akan terangkan lah. So basically yang kita tahu telefon ni adalah Realme 5S. So spek yang dia ada ni, dia kamera dia 48 megapixel AI quad camera. Power dah tu kan. Lepas tu dia punya bateri sebanyak 5000 mAh. Tinggi ke? Tinggi. So, Dah dia sampai 2 boleh hari. tahan Ya, lama. 2-3 hari lah. dah. Telefon ni pun support fast charging. Jadi dalam lebih kurang dari 30 minit tu, dalam 45 minit Kurang siap daripada 1 jam. Dia dah yes. penuh, dia dah full dah. Dah full. Okay, dia punya benda prosesor dia adalah Qualcomm Snapdragon 665 AI. Dan dia punya kamera pula ada ultra wide angle dan super macro. Jadi super macro ni dia boleh zoom lagi macam lebih dari zoom biasa. Kalau Yes, zoom biasa 5 kali zoom. 5 kali zoom. So dia akan lebih fokus, lebih jelas kita. Kalau kita duduk dari jauh pun bila kita zoom tu macam kan? Dah. Line clear. That's nice. Okay, sebelum kita unboxing phone ni, kita orang dapat satu free gift. So, tada! Free gift, Tahu guys. tak? Ni casing, silicone casing original dari Realme. Kau dapat limited gila. Dah lah free, dapat banyak pula tu. Betul. Dapat Lima. 5 casing. Okay, so sekarang kita akan buka lah. So, amor dia original, okay? So, sekarang kita akan tengok warna merah. Sekarang kita akan buka phone yang dinanti-nantikan lah ni. Yang dinantikan ke? Yes, I'm so Okay. excited for Ni plastik je, Ni plastik. plastik je, Kita orang nak bagi tahu, okay? 1, 2, 3.